Dia kata ada anak dia apa guna wine untuk masakkan tu. Ha? Ah ha, ini saya ingat saya dah jawab dulu. Kan. Tapi ringkaslah dia tanya. Arak, satgi kau. Arak, arak. Arak ni cakap ni bahasa bahasa standard dah arak. Arak ni haram. Tani tak ada khilaf. Sebab kita tuan, tuan kata, "Ai, arak khilaf haram ke tak?" Ha, yang ni buat peni banyaklah. Arak tu haram tak khilaf pendapat. Tapi adakah arak yang haram tu dia najis ataupun tak? Yang tu khilaf. Tentu faham? Karena bukan semua benda yang haram tu dia kena najis. Mas haram tak laki pakai? Tak haram. haram tak laki pakai? Najis tak dia pakai? Tak najis. Sutra haram tak laki pakai? Najis tak? Tak. Kalau najis dia kena ulang solat dah Menurut saya tak tahulah dalam satu mesyuarat Ha, di peringkat ni apa jakim ni ha, menurut pakar-pakar pengkaji batik tu dia kata semua batik hak beli tu hak sutra semua sutra sutra betul kata dia saya tanya dia balik dia kata sama ada walaupun murah tapi itu sutra tu Uh, dia dia banyak uh, kategori su, uh, sutra ni ada yang ulat dah terputui dia apa dia punya hak terputui tu dia buat harga murah tu kot, kan tapi yang penting dia sutra dia keluar daripada ulat dia kalau dia sutra maka hukum dia sutra tu lah dilarang haram bagi lelaki sebenarnya sutra uh, kalau tu sebab tu pergi beli yang batik yang yang apa yang biasa tu kan nah. tapi kalau lelaki tu telah pakai sutra tu pakai sutra tu. dia semayang zuhur tadi Pak rakaat lepas tu, kita, lepas tu dia pun Allah pakai batik sutra pula lah sah tak tak salat dah sah dia haram dia najis jihak lah. tak najis. artinya bukan semua yang haram mesti kalau kita makan satu buah kita makan-makan mabuk buah tu haram kita makan tapi najis tak lah? tak najis nak pergi faham eh. ni lagi dia tak faham daun ketum tahu daun ketum Wah. daun ketum daun ketum dia buih campur dengan ni bubuh anak ikan ni tengok mama pening ke tak <laughs> daun ketum haram lah kalau buat macam tu ataupun daun daun ganja ke apa kalau kita tengok daun ganja dalam poket semayang sah tak so saya nak bagi tahu bukan semua yang haram itu mesti najis. Ini untuk jangan tuan-tuan uh, anggap apalah dah haram tak najis pula. Tuan-tuan kena faham. Ini perbincangan dari fuqaha. Maka dengan itu sebahagian para fuqaha menyatakan alkohol itu memang kalau dia memabukkan haram tapi dia tidak najis. Ada yang berpendapat haram dan najis. Se mereka berdalil innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali syaitan. Arak judi berhala menenun nasib rijsun ni najis lah daripada amalan syaitan. Tapi rijis ini bukan maksud najis. Pada satu ulama, kumpulan di para ulama, mereka menafsirkan ini najis Tapi kumpulan ini yang kata tak najis ni mereka kata rijsun itu dia macam arak judi. Judi kita pegang kertas bukan najis. Najis pada nilai Macam kita kata najis dadah Bukan pegang tu jadi najis Maksud nilai So kumpulan yang para ulama Yang berpendapat bahawasanya Dia tidak najis itu Mereka tu membenarkan pakai alkohol Bukan minum alkohol Pakai yang ada unsur Kerana benda ni asal bahannya tak najis Asalnya mungkin daripada anggol, etanol dan macam-macam lagi yang benda ni tak najis asalnya. Mungkin daripada buah-buahan mungkin tak najis. Kalau ia tak najis, ha, jadi ada dua pandangan. Kalau kek tu letak dengan wine. Pada mazhab yang kata wine tu najis, haram. Tapi kalau dia letak wine, kemudian dia masak sifat wine tu hilang kalau dia makan satu potong kit dia jalan satu depan tiga belakang tak boleh lah <laughs> <laughs> ha? tapi dia hilang ini khilah pula di kalangan ulama yang kata tak nak jadi khilah pula dia ni bertukar sendiri ke bertukar orang tukar dia tukar maka berbeza contoh macam yang ni saya fahamkan tuan-tuan dulu yang ni takut yang ada baru mic dia dia pening kan saya nak bagi petau anggur dia ni dia panggil istihalah anggur apa hukum minum anggur apa hukum makan anggur air anggur kita perah anggur apa hukum halal kemudian lama dia rendam anggur telah bertukar menjadi arak apa hukum arak? Tapi kalau dia kata, tak, saya teringat, saya kira anggur lah. Saya tak mau kira arak. Oh, Alhamdulillah. Saya kira anggur lah, saya tak mau kira arak. So kira anggur ke kira arak? Anggur ke arak? Saya kata, walaupun dia ni nampak dah jadi arak, tapi saya eh, antikat anggur. <laughs> Pasal asalnya anggur. Anggap ke arah? Dia kira status semasa. Ha? Semasanya adalah ah? Ha? Arab. Lama simpan, dia jadi cukar. Boleh tak ya cukar? Tapi dia asal Arak Kita kira yang asal. Para pukahak bincang masalah kek yang tadi tanya ni. Maka mereka berbeza pendapat. Di kalangan para ulama ada yang menyatakan kalau arak tu bertukar sendiri tak apa. Kalau kita tolong tukar tak boleh. Ada pandangan. Sebab tu kita akan baca lah. Kita-kita mazhab dia kata kalau ambil bawang bubuh kat dia, dia tukar tak boleh. Kalau daripada tempat teduh, bubuh tempat panas, tukar tak boleh. Kalau kita ada campur tangan manusia, dia jadi sendiri ya boleh. Tapi ramai di kalangan mereka juga menyatakan tak penting. Yang penting sifat dia tu. Kalau kek tu telah dimasak, sifat kimia dia tu dah hilang. Dia tak ada dah. Tak ada mabuk kok tengah makan-makan sepotong. Dia tanya bini dia bila kita menikah ha. Ya lainlah. So, dia tak dia tak ada. Dia maka sebahagian di kalangan para ulama ada yang membenarkan. Saya gitu kata ni saya bagi tahu ada yang dan ada yang tidak benarkan. Tapi tu untuk adillah. Jangan satu mazhab saja tahu, bagi tahu banyak. Hak tu yang jam tu, tahu satu tu. Jadi bila kita tengok ada orang makan, kita tak mau makan, tak boleh tak sama kalah. Tapi jangan kata Allah, semua jenis kedai harap bubuk tu belagak, janganlah. Kita tak mau makan, dia makan. Tapi kalau tanya kita dari segi warak tak sah lah kot. Karena ia akan menggalakkan industri arak tu. Tapi masalahnya bukan kita yang buat, Kan? Bukan yang kita yang buat. Dia yang buat. Kita ni tukang makan saja. Kalau kita pergi beli arak tak boleh lah. Macam, ya lah. Macam pinggan tu, bone China. Sama lah juga. Para pukohak bincang. Boleh ataupun tidak. Sebab kalau kita baca kitab-kitab dulu, dia kata tulang tak boleh. Sebab nanti tulang kalau jadi bekas, dia akan keluar najis tu minyak dia lah apa. Tapi nak jadi tu tu, walaupun tulang tu 3,600 darjah celsius dia bakar. Debu. Jadi di kalangan para ulama, kalau tengok Fatwa Dr. Yusuf Al-Qardawi dan seumpamanya, maka kita boleh makan, tak ada najis dah benda tu. Bukan dia suruh pergi cari tulang khinzir buat pinggan. Dia cerita kita pergi ke, kita pergi ke hotel. Itu pun majlis orang. Jadi orang hidang tak apalah. Ataupun orang hidang kita makan tak payahlah. Orang hidang angkat top pinggan kita, kita pun angkat pinggan. Tengok ke bawah. Saya kuat ugam. Tak payahlah sebodoh itu dalam hidup ini. Jadi kita agama ini luas dalam dalam hal yang seperti ini.